Selamat pagi bako tu. Adik kakak dia tu. Hari ni kita pergi shopping. Pergi beli barang nak masuk esok ni. Barang nak masuk rumah esok ni. Pergi shopping. Kek mau siap dah fasa untuk esok. Tu dia. Hari ni pecomel cuaca ni ni. Cuaca comel ni. Cuaca comel ni. Cuaca comel hari ni ni. Nova, say hello. Apa khabar? Apa khabar? Selamat pagi. Selamat pagi. Selamat pagi. Apa tu tanya kau? What gapo belako? Then I cannot see you. What gapo belako? Yalah. What gapo tu? What gapo? What gapo tu? What gapo tu? Oh. I'm editing. Saya rumah ni ni. Bunyi. Abi musim lah ni. Bunga pun abi musim lah ni. Abi ni. Pokok herba. Nak pergi shopping ni. Ming, selamat pagi Ming. Selamat pagi. Selamat pagi. Oh yeah. You're going to film yourself a macro. Yes. You can do all the way to macro. Oh, nak tubik kau sekapung ni. Malaysia
they call the highway, but here we call motorway. Yeah, it's different. Highway is more like a US, no? Tak jauh mana lagi Pak Beli Barang ni, kena borong lah.
tomato car. Tomato car. Tomato car. I was trying to say Toyota car. That is the Honda one, no? No, I was trying to call when we first started tomato car. It was actually here, wasn't it? Yeah, it was actually here. And I said I was supposed to say Toyota, but I just said tomato. So bright, so bright. Ooh. Shiny. Yeah. Buongiorno, no, I say. Buongiorno, ça va? Ça va bien. And Dad is filming a video at the same time. Is that? Oh, yo. Behind the scenes. Yeah, we almost there. In there, I can see that sign now. Okay, big shopping. Behind the scenes. Behind the scenes. Super, I said,
kontena pun. Kontena buku nasi ni masuk molek lah, terang lah ni. Masuk molek lah. Pusing cari-cari. Pusing-pusing lah ikut dulu lah. Tapi mama aku besar eh. Ini aku banyak mencari lah. Gini lah nak jawab kat orang. Orang cari bahagian, beli bahagian. Aku ni lah. Ini, sekarang pulak lah. Carut lah. Ini, tak betul lah. Masa dah tak beli suara ni. Suara ni tak beli ni macam ikut. Ini ada belah. Oh, tak rasa ni. Tak rasa ada apa tahu ni. Tak sel lah kena, boleh. Kalau aku ni beli tu, kena pun. Ni air. Air tak boleh ni. Air. Kopi gula dah berlaku sini. Gula terima kasih. Ni bergah. Aku bergah ke aku tu ni. Bergah ni tu dah bergah. Bergah. Ni jasmine. Bergah.
ni juga lepas mati ni besar ni sawah ni. Macam-macam ada di sini no. Oh ya, ini nak gapo. Ha, ada bakau. Ya masuk. Ya masuk banyak dah. Lana dah. Baik, so lagi tinggal. Tak ada. Betul-betul tinggal kan. Banyak lagi ni tinggal. Cari balik ini tak. Oh,
Chào dạng này bà lịnh mà nó khá tự nhiên ngã đâu. Giờ đất tình gà sơ cao xe dù đỏ lãn đâu con này. Giờ bà chả ghi mát nó hẳn ấy. Oh, sao rồi. Oh, bọn bà lẹ xa bà lẹ. Cái xe này mình thẳng động. Đó, rồi. Sayur pulak, sayur. Salam, bukan salam. Oh,
tak ah. Assalamualaikum. Oh, boleh. Malaysia. Ini kawasan. Buat apa tu? Ada apa kau sini? Kalau nak ada. Pizza banyak ni. Rendang. Ada bread, roti. Ayah tu. Daging. Ayah ni. Ayah halal. Ayah halal. Ini ayah tu. Semua bagi halal sana. Kambing. Ikan buat laksa. Ikan kita buat laksa. Tuna, tuna. This is smoked fish. Makro.
masuk tak ada ikan kau di sini. Semua. Tuna. Oh tak ada. Ah tu. Sardeng ah sudah. Oh sudah. Besar. Siap shopping. Oh, banyak boleh bagai. Tu dia.